Sebelum Merdeka, Raja-Raja Melayu kekal berdaulat memerintah negeri masing-masing di Tanah Melayu. Namun, pada masa pendudukan kuasa asing seperti British dan Jepun di Tanah Melayu, mereka sewenang-wenangnya mencampuri urusan pentadbiran dan pemakzulan Raja-Raja Melayu mengikut siapa dan apa yang mereka sukai sehingga mengenepikan adat dan undang-undang negeri. Sebelum itu, bantu kami dengan tekan butang subscribe, butang loceng dan like video kami untuk melihat lebih banyak video dan cerita tentang alam Melayu. Antara raja-raja Melayu yang terkesan adalah Sultan Musa Giyatuddin Shah dari Kesultanan Selangor. Sultan Musa Giyatuddin Shah atau nama asal baginda Tengku Musa Eddin atau Tengku Masauddin merupakan putera sulung gahara kepada Sultan Selangor kelima, Sultan Alauddin Sulaiman Shah. Tengku Musa merupakan kekanda sulung kepada Sultan Selangor ke-6 dan ke-8, iaitu Sultan Hishamuddin Alam Shah Al-Hajj. Selepas kemangkatan Sultan Alauddin Sulaiman Shah pada tahun 1938, putera ketiga almarhum iaitu Tengku Alam Shah ditabalkan sebagai Sultan Selangor ke-6, Sultan Hishamuddin, menggantikan ayahandanya. Pentadbiran tersebut melangkaui dua orang kekanda Sultan Hishamuddin iaitu Tengku Musaiddin dan Tengku Badar. Tengku Musa diputerakan pada bulan Disember tahun 1893. Baginda mendapat pendidikan di Institusi Victoria Kuala Lumpur dan Kolej Melayu Kuala Kangsar di Perak. Baginda bukan sahaja pernah berkhidmat sebagai timbalan Pesuruhjaya Tinggi Polis Negeri-Negeri Melayu Bersekutu, malah baginda juga merupakan anak Melayu terawal menyertai pasukan sukarelawan dan ditaulihkan sebagai Lieutenant Muda. Pada tahun 1934, atas desakan residen British di Selangor, Kerajaan British telah memaksa Tengku Musa diturunkan daripada tahta Raja Muda Selangor kerana didakwa baginda berperangai buruk seperti suka berjudi dan banyak berhutang yang tidak melayakkan baginda kekal berada di atas tahta Raja Muda Selangor. Residen British Selangor itu tidak menyukai Tengku Musa kerana baginda dikatakan tidak mendengar nasihat dan perintahnya. Disebabkan desakan Kerajaan British, Sultan Alauddin terpaksa menurunkan putranya daripada tahta Raja Muda walaupun keputusan tersebut tidak dipersetujui oleh baginda sendiri dan orang-orang besar istana. Pada tahun 1936, Sultan Alauddin telah menambalkan putranya yang ketiga iaitu Tengku Alam Shah sebagai Raja Muda Selangor menggantikan kekandanya Tengku Musa. Ketika Tengku Musa memegang tahta sebagai Raja Muda Selangor, Tengku Alam Shah ditabalkan sebagai Tengku Laksmana Selangor. Apabila Tengku Alam Shah ditabalkan sebagai Raja Muda Selangor, kekandanya Tengku Musa dikurniakan gelaran Tengku Kelana Jaya Putera. Tengku Kelana Jaya Putera merupakan gelaran dan kedudukan sebagai timbalan yang dipertuan muda dalam Kesultanan Riau Lingga. Tengku Badar pula ditabalkan sebagai Raja Bendahara Selangor. Sungguh pun begitu, tiada sebarang perselisihan di antara mereka tiga beradik. Buktinya Tengku Musa sendiri mengetuai persiapan majlis upacara adat istiadat pentadbiran sehingga majlis pentadbiran tersebut berlangsung dengan jayanya. Apabila Sultan Alauddin Sulaiman Shah mangkat, Tengku Alam Shah ditabalkan sebagai Sultan Selangor ke-6 menggantikan almarhum ayahandanya dengan gelaran Sultan Hishamuddin Alam Shah. Pada awal tahun 1942, seluruh Tanah Melayu berjaya diduduki oleh tentera Jepun termasuklah negeri Selangor. Atas desakan Gabenor Jepun di Selangor, Kerajaan Jepun telah memakzulkan Sultan Hishamuddin secara paksa daripada tahta dan menambalkan Tengku Musa sebagai Sultan Selangor yang ke-7 dengan gelaran Sultan Musa Giyatuddin Shah. Apabila pihak Jepun kalah dalam peperangan dunia kedua,
tentera British kembali ke tanah Melayu pada tahun 1945. Atas desakan pihak British, Sultan Musa dimakzulkan daripada tahta dan ditabalkan semula adindanya Sultan Hisamuddin Alam Shah sebagai Sultan Selangor ke-8. Pihak British memerintahkan supaya Sultan Musa dibuang negeri ke Kepulauan Cocos Keeling di Lautan Hindi dalam wilayah Australia ketika ini. Selama hampir setahun baginda dalam buangan di kepulauan tersebut, Sultan Hisamuddin memperkenankan supaya kekandanya itu dibawa pulang semula ke Kelang. Tengku Musa diperkenankan untuk terus memakai gelaran Tengku Kelana Jaya Putera, dikunikan kediaman di Kelang, diberikan allowance bulanan sebagai Tengku Kelana Jaya Putera dan sebagai putera sulung almarhum Sultan Alauddin Sulaiman Shah, selain pelbagai allowance perbelanjaan hidup bulanan lain mengikut ketetapan Kerajaan Selangor. Baginda mangkat di Kuala Lumpur pada tahun 1955 dan dimakamkan di Makam Diraja Kelang.